tengah-tengah kalderanya ini, tapi kita ada di atas atau di puncak Gunung Batur gitu. Itulah namanya kaldera. Kepercayaan Bali dulu, di Gunung Agung itu terdapat pura yang namanya Pura Besakih. Sugro Pokulon itu pelinggian Tuhan yang beristana di sana adalah Sangyang Pasupati. Dia mengirim atau anaknya ke Gunung Batur atau di kawasan Batur. Itu ada di Lembah Batur, kebetulan bertepatan di desa saya, namanya Desa Songan. Itu adalah Sugro Pokulon Dewi Danu, Goddess of the Lake-nya. Itu dah makanya berkaitan antara setiap gunung di Bali itu ada tempat peyogaan atau tempat meditasinya dulu gitu, sehingga kepercayaannya. Setelah kejayaan Azura ditandakan dengan bendera, Azura pun mula melangkah turun. Macam mana susahnya sewaktu mendaki, macam itulah juga semasa Azura menuruni gunung ketiga tertinggi di Pulau Bali ini. Rentak perjalanan memang sukar untuk dijangka sama sekali. Meniti permatang agak sempit dengan laluan batu kerikil halus dan tajam adalah antara halangannya. Belum lagi ditambah dengan haba persekitaran yang sesekali menggigit kulit. Semua ini menyebabkan Azura dan pendaki menjadi lebih cepat dahaga. Cuma yang menariknya, sepanjang Azura meredah masuk ke dalam kawasan gunung berapi Batur ini, tidak ada satu pun bau yang tidak menyenangkan masuk ke rongga hidung Azura. Pak Ketut, ini tanah-tanah dan batu ni apa ya? Laharnya ini ke? lahar ini ya. Pas letupan tahun 63 itu kelihatan lahar seperti ini. Seperti dulu kan kalau pas letupan itu ada lava flowingnya itu loh, seperti air gitu. Makanya ada lapisan seperti ini, dia keras karena terus kena matahari, kena hujan lain sebagainya ratusan tahun, sehingga di sininya agak gembur. Kelihatannya batu-batunya ini, dan di atasnya ada lapisan yang sangat keras gitu loh, laharnya ini. Oh, yang bagian atas ni. Ini dah. Tapi Ini agak bahaya laharnya. juga ya kalau kita jalan sebegini, dia poroi ni di bahagian bawahnya. Oh, yang gembur ini? Ha. Tapi yang bahagian putih-putih ni apa? Ini kalau nggak salah ini ya apa sulfurnya itu, sulfurnya yang udah keras, udah agak seperti membeku. Ya. Hanya pokok-pokok macam nilah sahaja yang Azura jumpa di atas Gunung Batur. Ada kemungkinan besar kita tak dapat melihat kereta ataupun kawah yang meletus pada tahun 2000 dulu disebabkan kabus yang sangat tebal. Apalah, kita cuba sajalah. Biarpun perjalanan masih samar, tetapi semasa menuju ke kawah besar, Azura dah pun menemui beberapa kesan letusan kecil. Apa yang Azura perasan? Bahang panas lebih terasa di kawasan ini. Sudah sampai kita? Oh, dah sampai? Ya. Kabut terlampau tebal, jadi kita tidak dapat melihat kawah di bawahnya. Di bawah. Dan kita cuma bisa rebus telurnya di sini. Barang 10 atau 12 menit. Habis itu kita Jadi, bisa menikmati telur rebus yang lengkap. Jadi telurnya dimasukkan ke ya, dalam. cuma taruh seperti biasa. Bukan kata telur saja, tetapi pisang pun Pak Ketut masak sekali. Kemudian lubang tadi ditutup dengan plastik. For consumption. Nyam. Ini kan nanti kelihatan lebih halal. Biasanya kita masak telur, kita rebusnya dengan air. Tapi di sini kita tanamkannya dalam tanah dan lepas 15 minit kita boleh makan telur rebus. Ini disebabkan di bawah tanah ini terdapat magma dan ada juga jaluran lahar yang menyebabkan seluruh kawasan di sini menjadi panas. Sebab itu ia mengeluarkan steam. Dan satu lagi kan, pengalaman Azura manjat gunung berapi, di sini bau dia tidak busuk. Tidak ada bau asid sulfurik dia. Bau dia macam seperti berada dalam sauna ataupun dalam steam room pun ada juga. Menarik. Oke, saya udah mau buka ini yang namanya. Dah masak pun menu sarapan pagi kami. Ya, pisangnya. Dia dah terlampau lebih masak. Sedap Makan. bau pisang. Telurnya sudah masak. Sedap.
Menu kedua dari Pak Ketut, sandwich pisang. Jom kita rasa. Azura tak pernah makan lagi ni. Sandwich pisang. Apa yang Azura boleh kongsikan, meredah naik dan turun di laluan lahar Gunung Batur adalah pengalaman yang menyeronokkan. Memang berbaloi dengan setiap lelah pendakian yang dicurahkan. Saya sekarang berada di puncak kawah yang meletus pada tahun 2000. Ekoran daripada letusan demi letusan, lantai bumi Gunung Batur tidak membenarkan tumbuhan menumpang di atasnya. Kalau ada pun, hanya lalang-lalang kecil yang pendek Kau hayatnya. tergelincir ni. Ya. Ayo. Apapun yang pasti, unsur alam menjadi elemen amat penting bagi masyarakat Bali dalam membentuk budaya dan juga amalan kepercayaan datuk nenek mereka. Sebagaimana pentingnya Tasik Batur dalam menghidupkan aktiviti pertanian penduduk setempat dan juga tarikan pelancongan di Kintamani, Bali. Setelah mendaki Gunung Batur dan melawat pura-pura yang terdapat di sini, saya dapati kepercayaan dan kebudayaan masyarakat di Bali sememangnya berkait rapat dengan pemerintahan kerajaan zaman dahulu. Kepercayaan kepada objek-objek besar seperti gunung, pokok beringin serta dewa-dewa yang masih lagi dipraktikkan hingga kini membuktikan yang budaya mereka pada pendapat saya tidak akan mati ataupun lupus di telan zaman. Keindahan alam gunung berapi ini sentiasa memerlukan perhatian manusia untuk terus bertahan.